bilik Proboy. Diorang tengah training. Diorang saya tak nampak langsung diorang kat luar. Diorang memang 24 jam duduk dalam bilik training. Diorang main phone. Okay. Tu. Lajimin dia macam ni je guys. Sama je dengan bilik lain. Kecuali Mak Tai. Sebab Mak Tai punya dia side lain. Tu ada swimming pool nampak tak? Swimming pool dia for floor 4 kot tersilap. Boleh mandi sebenarnya. Tapi kita orang tak boleh. Kita orang tak nak. Sekejap eh. Okay. Korang tengok eh. Cermin dia bersepa guys. Thank you Dr. Tisdala Muhammad. Kau tengok eh? Okay. First step, second step, third step. Cermin. Fourth step. Cermin lagi. Five step. Cermin lagi. Okay, if kita tutup kabinet ni. Six step. Cermin lagi. Okay, we got another one. Inside this toilet. Okay. Tengok. Cermin. Cermin lagi. Tutup telinga, right? Okay. Okay, cermin. Okay, sekarang dah masuk dah ni. Cermin lagi. Biar lagi. Cermin lagi. Cermin lagi. Semua cermin. Tak sengaja lah guys. Ya Allah. So pergi store kejap. Saya nak review dah ni. Thank you the 10 star Mom Ozaki. Thank you the 90s. Thank you the 50 star. Nak tengok luar tingkat rate Allah. Saya dah post dekat Instagram Nurin Kristina. Saya nak review phone ni. Saya nak training ni. Cepat cepat eh. Okay. Tu. Lajimin dia macam ni je guys. Sama je dengan bilik lain. Kecuali Mak Tai. Sebab Mak Tai punya dia side lain. Tu ada swimming pool nampak tak? Swimming pool dia for floor 4 kot tersilap. Boleh mandi sebenarnya. Tapi kita orang tak boleh. Kita orang tak nak mandi. Sebab kita orang nak jaga kesihatan lah. If jadi COVID nanti susah lagi. So biar kita elak dulu sebelum tournament. Even so selepas tournament pun kita mengelakkan. So tak adalah rakyat. Tak adalah tercebar sangat. Itu tu memang Natasha. Saya tak sengaja tadi. Saya dah tunjuk video lah. Dia kat luar jap. Nantilah saya nak main phone jap. Saya nak main. Saya tengah download ni. Buka data jap. Atau dia tak tahu laju ke tak ni. Burj Khalifa sebelah sana. Sebelah sana ke Tesla? So download jawab.
Kondo tingkat berapa tu lah? Tingkat 35. Dan event tu apa? Ya, ada lain internet sekong tak sana? Tak ada, mesti ada. Tiba. So, tapi saya jadi saya delete. Hey, Ana, sebenarnya kata saya, ada cinggi Dubai tak ajar bawa balik gurun. Serius lah, Mak Amin. Saya pergi Dubai, ada jumpa KBS tak? KBS tu apa tu? Tutup mulut orang yang cakap TX pelengkap 16 team je. So, ya. We will do our best lah. Harap performance saya ni agak memuaskan. Sorry kalau, sorry kalau leak saya agak tak ada function sangat. But now offline mungkin saya akan main lebih baik. So thank you siapa yang selalu percaya kepada saya. Thank you so much. Siapa yang still support saya tu, terima kasih. Siapa yang support secret tu, thank you so much. Thank you the 15 star Abang Syafiq. Sana jumpa apa jantan? 2.5. Kena pakai phone tu ke? Haa, kena pakai phone yang drone sponsor. Ada 90fps ni. Tapi macam tak jalan je download ni. Masalah betul lah. Daripada tadi saya tunggu download tak? Tak habis-habis pun. Tak ada benda yang jadi, just enjoy the stream. Thank you so much Fakrul Omar for the 49 star. Buat bucat right lah. Cucu lagi tak ni. Sejuk pun sini. Gulap buaya aku. Thank you 200 star Adil Kasim. Semoga dia menggunakan rezeki. Kamal support paling OP ni. Thank you so much Putri Nida. Gulap Reza Sholish. Wish. Ada orang AJ betul siap Reza Sholish. Thank you so much Muhammad Khairan Nizam. Gulap right, okay you can do it. Thank you so much Nurin Kristina. Nurin Kristina dah tak jadi supporter. Lepas tu air naik pula. Jadi supporter ramai ni jadi guys. Guys jadi supporter guys. Yang lepas support right, bagi kata-kata semangat lah right, nanti bank in dah puji ni. Apa dah sahabat Muhammad Safai. Lari right, NTS kau bantu kau. Saya tengah download ni guys. Saya nak main ni sebenarnya. Tapi download ni agak lama lah guys. Saya dah buat vlog dah. Saya dah record content daripada awal. Daripada kita orang sebelum sampai airport, saya dah record semua. So nanti TTS akan post ke tak, ataupun message. Pakai like message je right. Abang laju download. Ini Dubai bang. Amir Haziq, thank you the 45 star. Thank you so much for the star. Apa nama hotel yang kita orang duduk ni? Hilton. Boleh rasa ni betul tak? Betul lah, tapi anda terlambat. Tapi rare lah sebab orang nak panggil apa nama macam tu. Walaupun tu bukan nama real saya, tapi ada orang tahu. Semain je lah TTM. Lambat tu lah. Tapi memang tak ada data ni. Saya rasa tak ada data lah. Aziz Abdul Aziz. Ingat. Thank you, Desta. Saya rasa tak ada data lah. Sebab kita Wafai je lah. Penat lah tunggu singkat end. Sebab kita Wafai je lah. Penat lah tunggu singkat end bagi dia. Just release pun tak reti pun orang sikit lah. Anjay. Sama mana dak-dak ni Rex and Gulab PMGC MVP Rex. InsyaAllah kalau rezeki Ahmad Hafiz. Thank you dah 34 stars. Endcam 4. Endcam eh. Macam mana nak buat eh. Kau tak pernah tengok endcam ke? Saya pernah buat lah sekali. Tak. Lambatnya saya tengah download ni. Sawadi Red, Sawadi Khab.
Hari okey tu okey je. Muhammad Husni. Insya-Allah rezeki tak selalu mahu top 3. Amin, amin. Harap-harap kita orang top 3. Kita orang dah jumpa Ryzen lah tadi kat bawah. Ada place lain. Okay, sabarlah. Timothy R boleh unboxing. Unboxing apa? Ikut Haziq. Sehat, alhamdulillah. Selina Naim. Thank you so much, Putri Nida. Lopi, siapa yang sama ni rek aja. Itulah tu. Aduh. Tak pun atas kepala. Tak ada apa. Boleh kot, tengoklah jet saya try. Kenapa hoodie mahal sangat? Sebab dia punya kualiti baik dan kain dia selesa untuk dipakai. Ya, tengok rambut saya. Macam orang gila. Grafik 90fps. Ada plan yang saya akan cuba Aiman Hakimi. Saya tengah download map ni. Thank you for the 15 star Aiman Hakimi. Kami menunggu tidur dengan mak teh. Ini mampu bergolak, jangan lupa jadi tomato. InsyaAllah kalau ada rezeki Faiz Jani. Kasih tahu betul. Saya tak pergi lepak bangunan paling tinggi kat Dubai tu. Mia Khalifa. Gelar nak stand Kiman. Spectrum. Ya, yeah, I know you are Spectrum. I remember. Ada klip agency right kasi tikam you ke? Belanja aku benda ala putih atas kepala. Aku ada satu je nak. Dari mana Mata? Mata ada interview. Offline pakai aircon sendiri ke aircon tu pribadi? Aircon sendiri kot rasanya. Kita orang datang nak main drama, bukan nak bercuti. So, kita orang tak pergi mana lagi. Bawa hotel je. Habis tournament mungkin kita orang akan jalan-jalan kot. Biasa datang ke kat sana. Alright, super rights. Offline pakai. Bilik para boy. Diorang tengah training. Diorang saya tak nampak langsung diorang kat luar. Diorang memang 24 jam duduk dalam bilik. Training. Diorang main phone ni. Tengok dia 10 star. Dua pun pakai mobile kan? Tak tahulah. Ni saya download daripada D-Mac ni. Astaga. Dua pun perbual okay. Takut nanti ada yang tertukar. Entahlah guys. Yo, astaga line ni. Saya rasa PUBG kot yang problem ni. Bukan line ni saya rasa. Saya buka. Cuba saya buka internet. Tengok. Accept and continue. Next. No thanks. YouTube. YouTube okey je. Masalahnya PUBG je. Entahlah guys. Kenapa ni? Cuba saya pergi kat Play Store. Tak payah saya ingin update. Tak ada update pun PUBG. Aduh dia, saya tak sabar nak main ni. Astaga. Dia pergi sekali ke right? Fredo yang kejampu tu tumbuh bawah makan. Tolong bagi tahu perbaik aku kisah lah. Thank you, Ref 15 star. Saya macam aku pergi. Weh, dah gemuk. Mana ada, weh. Rek tak ada aku. Hai, semua aku berjaya di PIN dan PNGC. Thank you so much. Check speed test. Speed test. Sekejap eh. Gifas.com speed test kat situ. Alright, alright. Sekejap. Dah reload PUBG ni, tengah reload PUBG. Dah
Dapat biasa berapa harga? Servis 300, pakai 1000 lebih kot. Lamanya dengan food yang makan daripada tadi. Haa, boleh je, ada juga perempuan kat lain. Kenapa cukup mi? Dia cakap apa cukup? Buat speed test dulu. Sekejap. Dia compiling resource. Belajar gameplay sekali. Nanti belajar sekali gameplay guna OnePlus. Saya try nanti. Tak baca standar eh, right? Thank you 200 star. Good luck, right? Harap kau lama Malaysia. Nak cakap apa? Tolong up besar. Danny. Tolong up Danny. Oh tu. Doakan bisnes berjalan lancar. Thank you Nai for the star. Semoga dimudahkan rezeki Nai. Semoga dipermudahkan segala urusan. Okay, dah boleh dah. Dah boleh masuk. Download. Oh, okay, dah berjalan dah guys. Putri Aitra, thank you for the star. Thank you for the star. Dia dah berjalan guys. Mana yang lain, Rek? Ada dekat dalam bilik diorang. Dekat lobby dia memang tak semua. Dia macam frame drop. Dia macam frame drop kalau kat lobby. Tapi 90 fps. Tu memang kat lobby je macam ni. OnePlus sedap siap tu. Serius lah.